Assalamualaikum kawan-kawan. Kita tengok budak-budak ni mencari kelajuan. Want to buy Zack. Kelajuan. Mana pemilik kanan tu? Sebelah Datuk Gil. Ini nama dia Apeyong. Apeyong. Hai, halo. Mau membikin boleh mana ya? Kita boleh kena. Apeyong. Okey, yang ini pun sebiji lagi. Cari kelajuan. Dua biji mencari kelajuan. Yang ini dah tentu laju. Ini pun dah tentu laju. Kan. Kita mencari kelajuan. Ini dah tentu laju. Ini pun dah tentu terbaik. Dengan rim racing dia, oli dia, fork pun oli. Yang ini basic lagi. Ini dua biji dah tentu laju. Kan. Okay, kita tengok yang ni. Mencari kelajuan. Yes. Ya Allah, engkau satu-satunya Yamaha Adli Sport System. Okay, tengok macam mana. Yang kedua ini agak pakai. Okay, tengok yang ni. Mencari kelajuan. Ada pakai toyol apa ni? Toyol apa yang nak dimasukkan dengan motor ni? Toyol apa ini? Toyol brand apakah ini? Minggu eh? Masing-masing keluarkan toyol. Oh, okay, okay, fine. Okay, kawan-kawan. Nanti jumpa lagi. See you next time. Kalau nak servis ke, repair, modify, boleh datang jumpa kami di Yes Motorsport. Itu minyak hitam yang ada, coolant, motor, untuk kapcai ada, superbike ada, kalau nak full system pun ada, Evo line, race line. Okay, kita layan untuk cik pula, cik besar je sebelah tu, kita buat-buat tak nampak lah kan, kuning dengan kuning. Ya bah, okay ya bah, okay, beres. Okay, see you again, bye. Yeah.